Assalamualaikum, hari ini kita akan belajar berkaji di rumah. Anak-anak boleh rujuk buku pas adik kepunyai membaca ya. Oke, jom nyanyi sama-sama dengan cikgu. Sa bunyinya sa, si bunyinya si, su bunyinya su, sa si su. Sa, untuk satu. Si, untuk siku. Su, untuk sudu. Sa, si, su. Pandai. Jom anak-anak ikut cikgu sebut suku kata beserta gambar. Sa, satu. Sapi. Sawi. Sabut, si, siku, siput, sikat. Su, sudu, susu, surat. Terbaik, pandai anak-anak cikgu. Terima kasih anak-anak, kita jumpa lagi.